Selamat datang. Seminar bersama Cikgu Adis. Saya berada di Kuala Lumpur sekarang dan anda berada di Melaka, right? Okay, now. Okay, apa khabar anda hari ini? Everyone, Cikgu harapkan awak berada dalam keadaan yang sihat walafiat. Walaupun kami di Selangor dan Kuala Lumpur tidak ada air pada pagi ini, So, hopefully, semuanya akan um, uh, berjalan lancar lah ya. Okay. Now, uh, dah breakfast belum ni? Okay. Ada yang sudah breakfast. Okay. Now, kita teruskan lagi. This is your tangga. Tangga yang perlu anda daki sepanjang perjalanan anda bergelar sebagai seorang pelajar dan tentulah pada tahun depan 2021 apabila anda datang ke sekolah anda dengan perasaan senyum gembira kerana anda akan menjadi seorang yang telah sukses pengorbanan anda berjaya selama ini dengan keputusan yang terbaik yang anda target ya so uh, semua cikgu di sini mengharapkan anda berusaha sikit lagi ya berusaha sikit lagi dalam 5 month ya dalam 4 5 bulan ni cuba usaha lebih um, lebih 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 sikit lagi ya um, supaya semua kelemahan anda dapat diatasi dalam masa 4 atau 5 bulan ini ya okey now cuba tengok gambar ini apa yang terlintas di fikiran anda apa yang awak rasa apa yang awak fikirkan Yes, sudah tentulah menampakkan bahawa saiz fizikal kita. Saiz fizikal kita. Ada yang kecil, ada yang kurang kecil. Right? Ada yang cerah, ada yang kurang cerah. Okay? Ini fizikal kita. Dan soalan cikgu di sini ialah adakah saiz fizikal kita ini yang menentukan kejayaan kita guys? Okay, tidak kan? So, conclusion yang dapat kita berikan dekat sini ialah size fizikal kita bukan menentukan kejayaan kita, right? So, apakah yang menentukan kejayaan kita? Ah, tulis kat situ. Tulis di ruangan chit chat. Yes, guys. Usaha anda. Sejauh mana anda berusaha untuk mencapai kejayaan, itulah yang paling utama. Sesiapa yang berada di kelas hadapan, bukan tiket untuk anda mendapat A+. Believe me. Right? Siapa yang berada di kelas belakang, bukan tiket untuk gagal. Okay? Semuanya bergantung kepada usaha anda. Ingat guys. Calon-calon SPM, 95% kejayaan diri kita berasal daripada diri kita. Ya? Yeah? 5% sahaja cikgu kita membantu. Ya? Yeah? Uh, orang luar membantu kita. So ku kuatkan semangat anda ya, kuatkan semangat anda, usaha dalam masa 4 5 bulan ni insya-Allah anda akan berjaya. Right? Okey, dan yang penting juga apakah awak oh, kena ke pasti apakah kelemahan anda dalam subjek sejarah. Okey guys, apa kelemahan anda? Cuba catatkan situ. Apa kelemahan anda dalam subjek sejarah? Hmm, betul Right, kita tengok yang ini Adakah sejarah itu satu subjek yang susah guys? Subjek sejarah susah? Saya rasa subjek sejarah mudah sebab in Malay, right? In da dalam bahasa Melayu Ya, yeah, dalam bahasa Melayu Adakah sejarah itu killer subjek? Are you? Adakah subjek sejarah itu perlu menghafal fakta semata-mata? No, guys. Untuk belajar sejarah dengan baik, awak tidak perlu menghafal fakta. Awak cuma fahamkan fakta. Okey? Awak cuma fahamkan fakta. Okey, seterusnya. Adakah subjek sejarah itu perlu menghafal nama? Tak semestinya. Di peringkat anda, yang penting ialah awak perlu ingat peristiwa. Faham peristiwa. Faham peristiwa yang berlaku. Adakah subjek sejarah itu lebih susah daripada kimia, guys? Okay, so saya bukan science stream ya. Cikgu adalah orang sastra. Okay, so saya tak saya tak uh, biasa dengan kimia. So you tahu ya siapa yang aliran sains dia tahu. Adakah sejarah ini lebih susah daripada kimia? I don't think so, right? Adakah uh, subjek sejarah ini tiada nilai ekonomi? Adakah awak belajar semata-mata untuk bekerja? Tidak kan? Alright. So, adakah sejarah itu lebih susah daripada biologi? I don't know. I don't think so. Ha? Adakah sejarah itu perlu menghafal tarikh? Tidak semestinya. Ingat, tarikh hanya melengkapkan fakta. Yang penting anda adalah peristiwa. Ingat tu. Ya? Okay, belajar sejarah ni simple saja, jangan stres, right? Okay, yang penting juga don't expect to see a change if you don't make one. Awak nakkan kejayaan dalam hidup awak. Awak nakkan A plus dalam subjek sejarah or any any subjek pun. But awak fikir sendiri sejauh manakah anda berusaha untuk mendapatkan kejayaan itu? Itu sahaja yang penting ya ya, yeah, sepatutnya anda ya, yeah, sepatutnya anda sudah berada dalam lingkungan 70 atau 80% ready for your SPM next year. Okay, 70 hingga 80 peratus dah. Okay, right. Seterusnya, yang penting jangan give up. Jangan putus asa. Teruskan usaha anda. Okay, Teruskan usaha anda Right Seterusnya Are you ready for your exams guys? Okay Seperti mana yang cikgu dah bagi tahu tadi Right Okay cuba tulis kat situ Berapa persen awak dah ready for your SPM next year? Januari 21 Okay cuba tulis Berapa persen awak dah ready? 100% 90%, 80%, 70% ready for SPM this, next year, 60, 50, 40, 30, or oh, red door je lah. Ada, red door je lah. Okay, exam coming pun no problem. Alright. So, seperti mana yang cikgu dah maklumkan tadi... 70 hingga 80% adalah peringkat persediaan anda ya untuk SPM 2021 nanti. Alright. Next. Adakah anda pernah berasa begini? Terutamanya pada malam-malam exam ya bila uh, baca buku sejarah, ingat matematik, bila uh, buka matematik, ingat BM dan so on. Ini adalah rasa anda ya sebab banyak topik yang belum anda cover ya alright kita teruskan sempat ke nak berubah yes sempat lagi banyak lagi masa 4 5 bulan masih lagi banyak masa ya so yang penting anda bersih positif alright ini awak dah tahu dah lulus BM lulus sejarah luluslah SPM anda kalau salah satu daripadanya gagal, gagallah anda. Okay, awak kena repeat paper. I don't know sama ada tahun depan awak nak repeat paper macam mana, syllabus form 4 lama or syllabus form 4 baru. We don't know yet. Cikgu sendiri pun tak pasti. Kalau awak nak repeat paper pada tahun 2021, adakah form 4 itu? Ha, ya. Yeah. Tengok macam mana. Eh? So, jangan repeat paper. Ingat. Jangan ulang. Jangan ambil SPM ulangan. Right? Sebab bila awak ambil SPM ulangan, awak tidak ada guru. Sementara guru ada pun awak gagal, apatah lagi guru tak ada. So jangan. Kalau nak ambil, ambil sekali sahaja. Biar lulus sekurang-kurangnya. Siapa yang target lulus tu. Okay, next. Yang penting. Pernah, apakah buku rujukan yang anda gunakan untuk last one? Pernah tengok buku ni? Buku warna merah ni, merah ke pink ni. Pernah tengok buku ni? Buku hijau? Right. Ini adalah buku anda. Ya, Ini adalah buku anda, buku teks yang wajib anda kuasai sebagai buku rujukan yang paling utama. Okey. Seterusnya, ini buku-buku saya lah. Ya. Nanti, nanti di akhir nanti saya akan beritahu uh, beritahulah. Okey, tentang ni. Okey, kita pergi pada yang seterusnya. Apakah yang perlu diketahui oleh calon-calon sejarah SPM? Right? Apakah yang anda perlu ketahui? Okey, dah ready dah? Okey, pencil, pen, kertas, semua. Apa yang diuji dalam SPM anda? Okey, ini dia. Okey, awak kena tahu apa yang awak belajar barulah awak boleh skor. Okey, Awak kena kena pasti apakah topik-topik, apakah tajuk yang perlu anda kuasai barulah anda boleh skor sama ada lulus ke, sama ada nak cemerlang ke dan sebahagian. So ya. Okay, next. Kita lihat yang ini. Ah, kita lihat yang ini. Tengok yang merah dan kuning ini ya. Tengok yang merah dan kuning ini. Yang merah 789 ni 789 ini adalah tema semasa awak belajar Form 4. Kenapa tema guys? Kenapa awak perlu tahu tema? Sebabnya ialah melalui tema inilah kita akan dapat tahu bab-bab manakah yang perlu anda fokus pada tahun ini. Right? Okay, untuk tingkatan empat, kita ada tiga tema iaitu tema tujuh, lapan, sembilan. Untuk tingkatan lima, kita ada tema sepuluh, tema sebelas, tema dua belas. Dan keseluruhannya ialah sembilan belas bab. Daripada sembilan belas bab ini, akan ditanya sebelas soalan dalam kertas dua, empat puluh soalan untuk kertas satu dan satu soalan dari untuk kertas tiga. Right. Sudah jelas ya? Okay. Now. Buat catatan kat sini. Tema tujuh. <coughs> Sorry. Tema tujuh kita ada tiga bab guys. Tema tujuh kita ada tiga bab. Dan untuk makluman anda daripada tim tiga bab ini akan ditanya satu atau dua soalan. Ha, buat catatan itu saja. Tema tujuh, satu atau dua soalan sama ada bab satu atau bab dua atau bab tiga. Ha, bab manakah yang perlu anda fokus tahun ini? Ha, nanti di hujung nanti cikgu akan ceritakan. Baik. Sudah dapat catatan? Okey, tema tujuh, satu atau dua soalan. Ya, kita ada tiga bab. Baik, right. kita teruskan dengan tema lapan. Tingkatan empat. Tema lapan adalah tamadun Islam. Tema tamadun Islam, kita ada enam bab. Ya, betul? Empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, lima bab ya. Empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, kita ada lima bab. Okay, daripada lima bab itu akan ditanya dua atau tiga soalan. Okay. Daripada lima bab itu akan ditanya dua atau tiga bab. Mana satu bab yang paling popular untuk tahun ini? Adakah ia bab empat, bab lima atau bab enam ataupun bab tujuh ataupun bab lapan? Okay, nanti cikgu ceritakan later. Alright, now. Kita pergi pada tema yang seterusnya iaitu tema sembilan. Kita ada dua bab iaitu bab sembilan, bab sepuluh. Mana satukah yang paling popular tahun ini akan ditanya daripada tema ini ialah satu soalan. Ya? Satu soalan dari tema sembilan sama ada bab sembilan ataupun bab sepuluh. Right. Mana-mana siapa-siapa calon yang tak sempat nak salin, just bagi tahu cikgu ya, buka uh, suara anda, perdengarkan suara merdu anda biar cikgu dengar, biar semua orang dengar. Kalau ada soalan terus tanya ya. Terus tanya. Okay, buka sound anda tu. Okay, next kita bagi pada form 5, tingkatan 5, tema 10. Kita ada dua bab sahaja iaitu bab 1. Ya, bab 1 dan bab 2. Bab 1 dan bab 2 ni akan ditanya satu soalan sekurang-kurangnya. Kadang-kadang dia boleh keluar dua soalan daripada tema sepuluh ni. Okey. Tahun ini cikgu jangkakan satu soalan lah. Ya, yeah. uh, Manakah satu bab tersebut? Adakah bab satu ataupun bab dua? Okey. Nanti kita bincangkan kemudian. Right. Now kita pergi pada tema sebelas. Okay. tema sebelas. Adalah satu tema yang sangat panjang bab dia, sebab dia ada tema tiga uh, bab tiga bab empat bab lima bab enam bab tujuh bab lapan ada enam bab dari tema sebelas dia akan keluar dua atau tiga soalan guys dua atau tiga soalan dari tema sebelas ya. Dua atau tiga soalan dari tema sebelas, right? Okay, uh, sama juga ini tema sebelas bab lima, enam, tujuh, lapan. Okay, now kita pergi pada tema dua belas. Tema dua belas ni ada satu bab sahaja. Okay. Oleh kerana dia ada satu bab sahaja, maka bab ini akan keluar setiap tahun ya bab ini akan keluar setiap tahun sama ada soalannya nombor 4 ataupun nombor 11 ya uh, lately uh, kalau kita cikgu buat analisis ya um, soalan 11 adalah yang paling popular untuk tema 12 ya soalan 11 ya now kalau uh, dengar betul-betul calon kalau betul-betul awak nak fokus awak fokuskan Bab sembilan sudah dapat satu soalan daripada bab sembilan ya. Bab sembilan sudah ada satu soalan ya. So awak perlu fokus uh, bab sembilan. So apakah tajuk yang perlu anda fokus tunggu ya. Tunggu di akhir uh, seminar ni, cikgu akan bentangkan tajuk-tajuk itu. Right. Kalau tak nak tak apa ya. Cikgu ada kat sini kan. Haa, ah, cikgu-cikgu kalau ada soalan nak tanya saya, ah, boleh terus tanya. Ya. Yeah. Haa, uh, ya. Yeah. Right. Kita teruskan. Itu adalah antara, haa, uh, uh, bab-bab yang pentinglah. Ya. Yeah. Yang, okay. Next, kita pergi pada SPM anda pada Januari 6, Januari 2021. Ya. Yeah. Haa, uh, 2021. Okay, so hopefully tak ditunda lagi lah <coughs> sebab tahun depan merupakan satu tahun yang sangat sibuk bagi cikgu-cikgu SPM ya sebab ada dua exam dalam satu tahun ya. Uh, satu di awal Januari, satu lagi pada uh, November dua ya. So we don't know yet macam mana cerita dia. Okay, apakah formatnya? Untuk tahun ini Hopefully Format tahun ini Ialah format yang sangat mudah uh, Cikgu ada difahamkan begitu But Ada sedikit perubahan Tapi tidak begitu uh, ketara lah Ya yeah. Okay next So Bagaimanakah ap, uh, Apakah bukti yang menunjukkan bahawa Anda sudah menguasai Pembelajaran yang cikgu ajar awak Ah, ha, sebagai buktinya begini. Kalau awak dapat soalan, ya, kalau awak dapat soalan, awak mesti dapat bayangan tiga benda yang cikgu uh, tulis kat bawah ni. Okey, soalan itu tingkatan berapa? Soalan itu bab berapa? Soalan itu tajuk apa? Ya, itu yang penting ya. Bila dapat soalan apa tu ataupun bila cikgu tanya Awak dah dapat, awak dapat imagine, awak dapat bayangkan bahawa dia tingkatan berapakah soalan itu, bab berapakah soalan itu dan tajuk apa soalan itu. ha okay. So, tiga benda inilah yang membuktikan bahawa anda sudah menguasai kandungan pembelajaran anda. That's why, bila belajar, awak kena fokus dengan cikgu dekat depan, ya. Jangan buat kerja lain, ya. Kena fokus. Datang seminar pagi ni, bangun pagi-pagi nak dengar seminar. Okay. So, kita kena fokus. Right? Kena fokus. Right. Next. Kita pergi kepada yang lebih penting. Cikgu nak kongsikan. Sepanjang pengalaman cikgu uh, sebagai guru SPM ya, yeah, uh, dan juga pemeriksa kertas lah. Yeah. Semua cikgu di sekolah pemeriksa kertas, right cikgu? Right? So tak ada masalah ya. Okay. sepuluh tips bagaimana cara nak uh, score skor A plus dalam SPM anda ya. Terutamanya dalam subjek sejarah. Okay. Buat catatan sikit guys. Okay. Buat catatan sikit. Okay. Yang pertama letakkan target anda pada setiap subjek. Okay. Terutamanya subjek sejarah. Pastikan target itu adalah yang realistik. Jangan terlalu tinggi atau terlalu rendah dan awak mesti confident dengan target anda. Okey, dengar di sini. Tengok tengok dekat uh, wall cikgu ya. Right. Kita ada kertas satu, kita ada kertas dua, kita ada kertas tiga. Bagaimana kita nak target uh, setiap kertas tersebut? Okey, kita pergi pada mereka yang target cemerlang dulu ya. Mereka yang target cemerlang kertas satu, Okey, cikgu fokus paper 1 dulu uh, uh, Kumpulan cemelang dulu, okey Now, mereka yang target cemelang Kertas 1 mesti betul 30 per 40 Okey, ini adalah markah uh, betul yang minima Kalau awak dapat 35 empat, per 40 lagi bagus Kalau awak dapat 40 per 40 lagi bagus Awak tidak boleh salah lebih daripada 10 Okey, untuk kertas satu, anda tidak boleh salah lebih daripada sepuluh. Paling minima ialah tiga puluh per empat puluh. Okey, guys. Kertas dua. Kertas dua bahagian A iaitu bahagian struktur daripada empat puluh markah awak mesti dapat tiga puluh minima. Tiga puluh per empat puluh adalah minima. Right? Bagi struktur bagi esei bahagian B daripada 60 markah awak mesti dapat 50 per 60 markah 50 per 60 markah. Okay. So untuk kertas 3, kalau bolehlah kalau boleh dapatkan 100 markah full mark. Okay. Kalau boleh jangan kurang daripada 90 per 100 ya. Tidak boleh kurang daripada 90 per 100 untuk markah anda kertas 3. So, kalau dapat persen macam ni, awak sudah dapat A. Kalau nak dapat A++, awak mesti kurangkan um, kesilapan anda semasa menjawab. Alright, now kita pergi pada mereka yang target lulus. Cikgu percaya siapa yang target lulus kat sini guys? Jangan malu, ya. Jangan malu, ya. Okey, siapa yang target lulus kat situ? Tolong tulis. Hmm, bagus, bagus, ya. Awak confident. Thank you. Right. Untuk mereka yang target lulus, kertas satu mesti betul 15 per 40, guys. 15 per 40. Kalau dapat lebih, lagi bagus, right? Kertas dua struktur, daripada empat puluh markah, cikgu nak awak dapat sepuluh pun cukup lah, okay? Sepuluh per empat puluh. Kalau awak rasa susah sangat nak jawab, awak jawablah di bahagian uh, kebat kat bawah sekali tu. Takkan kebat pun awak tak boleh jawab, right? So awak uh, jawablah uh, soalan yang C or D tu Di bawah tu ya Mulakan dengan yang di bawah Okey bahagian B uh, Essay awak dapat 20 per 60 ya 20 per 60 markah Yang ni senang saja. Awak jawab juga bahagian KBAT itu Awak mesti dapat 20 markah ke atas ya Sebab jumlah um, Soalan KBAT selalunya enam markah ataupun empat markah. So awak sudah dapat dah untuk tiga soalan awak memang akan dapat dua puluh markah ke atas. Ya, please buat yang terbaik. Ya, jangan um, apa perlekehkan kebolehan diri anda. Confident, okay, yakin dengan diri anda. Alright. Kertas tiga kalau boleh dapatkan seratus markah Uh, ya kalau dapat uh, dapat 100 markah tapi kalau tak dapat 100 markah awak dapat 80 pun sudah bagus ya 80 per 100 pun sudah cukup bagus tapi tahun ini untuk paper 3 uh, cikgu pun belum pasti lagi sama ada kita ada 10 uh, soalan ataupun uh, uh, 7 soalan ataupun 8 soalan sebab uh, SPM ulangan baru-baru ini Uh, keluar tujuh soalan sahaja Ya yeah? Walaupun berapa soalan keluar sekalipun Awak kena confident Tolong bila jawab tu Tolong tengok markah Di hujung soalan Sebab ramai calon yang syok sendiri Soalan nak sepuluh markah je Awak saling tiga puluh markah Okay So bahagian ini nanti cikgu akan cuba uh, Fokuskan ya yeah? Okey, kita pergi pada tips yang kedua, iaitu buat sebanyak mungkin kertas model SPM. Kalau kertas satu, awak carilah soalan-soalan tahun lepas. Kalau kertas dua, awak carilah kertas-kertas yang ramalan, ha, bercakap pasal ramalan tu. Uh, cikgu ada keluarkan buku ramalan ni, yang kalau orange merah ni, ya. Yeah. So, ini ada, nanti cikgu tunjukkan, uh, beritahu nanti apa kelebihan dia. Right Biasakan diri ke kedai-kedai buku Ya Seperti Popular dan MPH Right So awak buat latihan sebanyak mungkin Sebab kita semua percaya bahawa Practice makes perfect Okay Practice makes perfect So Buatlah latihan Jangan Jangan tak buat latihan Even awak sendiri pun Ya uh, Kalau awak tak exercise contohnya Kalau awak uh, tak nak makan Awak tak nak masak macam mana ya yeah? so kena buat latihan lah ya yeah, barulah uh, markah anda tu bagus ya yeah? right kemudian kita pergi pada yang ketiga bila buat latihan tu jangan shock sendiri macam mana shock sendiri tu guys right awak buat latihan tapi tak semak Ha, okay. Bila buat latihan, tolong semak. Gunakan skema jawapan yang ada kalau tak ada skema, rujuk buku teks is the best lah. Ya, yeah? rujuk jawapan daripada buku teks is the best. Kadang-kadang cikgu tak sempat nak buat skema, right? Tapi kalau boleh awak beli buku-buku yang sudah ada skema supaya senang untuk menyimak nanti, right? Siapa yang perlu semak? Ah, sama ada awak semak sendiri ataupun awak change. Tukar dengan kawan. Okay. Awak ada group study, right? Ah, okay. Awak ada study group. So, buatlah kalau empat orang dua-dua okay tukar change eh uh, kalau buat uh, kertas satu empat puluh soalan okay tukar right tukar kenapa tukar tukar uh, latihan itu sangat penting sebab mana-mana kelemahan yang kawan awak buat awak mesti tak ulang kalau awak ulang memang awak you know yeah okay so sila semak latihan anda okay? Jangan buat latihan banyak-banyak tapi tak semak. Uh, akhirnya akan jadi shock sendiri. Okay, next. Okay, kita teruskan. Okay, lain lagi satu cikgu nak nasihatkan. Kalau orang buat beli buku tu, tolonglah uh, catat uh, okay, dekat buku tu. Jangan jadikan buku tu bersih saja. Ya, yeah? mesti ada garis, mesti ada buat catatan dan so on. Okay, right. Jangan beli buku tapi tak guna. That's why cikgu cadangkan hanya satu buku saja sudah cukup. Okay, nak beli buku mana yang the best? Dan cikgu percaya uh, cikgu anda, cikgu sejarah anda mesti tahu mana buku terbaik untuk anda. Okay, next kita pergi pada yang keempat. Okay, buat sebanyak mungkin latihan sehingga awak mencapai target awak. A, okay. selagi tak capai target awak, teruskan dengan latih to B awak. Supaya awak dapat uh, belajar daripada kesilapan yang awak buat latihan tu. Okey, berapa orang yang buat latihan every day? Honest dengan cikgu, from the bottom of your heart. Berapa orang yang buat latihan daripada 100 orang lebih ni? Berapa orang yang buat latihan sejarah Every day. Tak kira lah. Kertas satu ke, kertas uh, struktur ke, essay ke, ataupun kebat ke. Okay? Ha, bagus. Ada orang yang jawab. Biasa kurang-kurangnya satu kertas awak buat. ya Tak semestinya awak jawab kalau kertas satu tu mesti 40. No. Buat 20. Uh, buat form 4 dulu ke. Uh, besok uh, petang nanti buatlah Form 5. Oh, macam itulah. Kita study ni mesti study smart. Jangan study hard, okay? Mesti smart, okay? Kita ada cara belajar kita sendiri. Jangan ikut orang lain, ya. Yeah. Ingat, selalunya kenapa calon tak dapat markah, guys? Kenapa anda tak dapat markah? Markah because of careless mistake, ya? Yeah. Anda cuai ketika menjawab. So Alan. Soalan tanya lain Awak jawab lain Selalunya Kalau soalan tanya Awak akan jawab Apa yang awak tahu saja Bukannya awak jawab Apa yang soalan tanya Itu ha, maksud dia Okay Next Yang kelima Jangan beli terlalu banyak Buku rujukan Ini cikgu dah bagi tahu tadi Satu buku rujukan pun Sudah cukup Beli yang tebal sikit Yang mengandungi Uh, mengandungi uh, semua tajuk semua bab yang ada kalau 19 bab 19 bab lah, ya yeah. uh, macam tu, ya yeah. supaya awak satu lagi jimat kos. Kemudian uh, kalau beli banyak buku pun tak buat juga kan. Uh, baik satu buku pun dah cukup, ya. Yeah. Alright. Seterusnya yang keenam nota ringkas, guys, nota ringkas sendiri sangat penting. Okey, tak perlu kertas yang besar, A4 size tu potong empat. Okey, buat card sahaja. Okey, buat card sahaja supaya anda jelas dengan nota sendiri. Bila cikgu cerita dekat depan, cikgu mengajar kat depan, awak take note. Take note ah ha, macam cikgu buat seminar sekarang kepada anda, awak take note apa yang penting dan apa yang a uh, list to do, ya? Yeah. Uh, benda-benda yang awak nak buat after this, right? So Kena ada nota ringkas Okay Nanti cikgu akan ceritakan Apakah bentuk nota ringkas yang uh, Cikgu dah buat Untuk membantu calon Right Calon-calon uh, cikgu kat sekolah lah uh, Mereka ada nota sendiri ya Okay Next Okay Kita pergi pada tips yang ketujuh Okay Sentiasa fokus dalam kelas nah, Ini satu-satu hal juga Uh, ramai calon kita tidak fokus ya yeah? tidak fokus dalam kelas tak kira lah kat kelas ke datang tuition ke datang seminar ke belajar sendiri ke ramai calon tak fokus and tak konsisten ya yeah? okey contoh dalam kelas bila cikgu mengajar sejarah ada calon yang buat latih latihan matematik ada tak ah uh, baik mengaku ada tak bila cikgu sejarah awak mengajar Awak buat kimia Ada tak? Ada Even kat sekolah cikgu pun ada Memang ada Okay that's why cikgu kalau di sekolah sangat tegas ya uh, Kita kena bertegas Right So jangan buat latih to be uh, Subjek lain Bila waktu sejarah So kita kena fokus lah Ya uh, Kena fokus Yang penting ialah consistent Ya yeah? Alright yang ke-8, jangan ponting kelas tambahan. Okay, now uh, kelas tambahan cikgu tak dapat nak buat lah dekat sekolah because of COVID-19. So, um, sebenarnya uh, seminar macam ni lah. Uh, seminar macam ni adalah sebagai extra knowledge yang perlu anda uh, kuasai ya dalam kelas dalam kelas, dalam kelas lah. Dalam kelas awak belajar konten dengan cikgu. Disusuli dengan teknik. Okay di seminar macam ni ada masa untuk anda mengukuhkan teknik itu. Okey, mengukuh teknik itu dalam kelas nanti bila cikgu suruh buat latihan, anda apply apa yang awak pelajari dalam seminar. So jangan ponting seminar macam ini. Guys, please. Nak berjaya bukan mudah, tapi nak gagal sangat mudah. Okey, nak berjaya sangat susah ya. Uh, kena korbankan, eh? kena fokus dan so on. Tapi kalau nak gagal sangat mudah. Okay, right. Next, kita pergi yang ke sembilan. Yang ke sembilan, dapatkan tidur yang cukup. Cikgu dapati juga ada calon ya ketika menjawab soalan dalam bilik-bilik peperiksaan. Tidur dulu. Ha, siap pesan dekat pengawas Cikgu saya tidur dulu 5 minit Boleh Nanti 5 minit uh, Lepas tu cikgu kerja Kalau pengawas tu terlupa Awak tidur lah sampai habis waktu menjawab Ada macam tu Ya Dalam kelas pun ada eh, Bila cikgu mengajar dekat depan Awak tidur Ya Tidur ha, Ini sekarang ni pun Pukul 9.45 pagi ni pun Ada orang tidur ni Ya Okay guys, relax Okay, now Yang uh, Cuba, okay Terus, okay Kalau awak nak tidur, awak tidur sekejap